Assalamualaikum dan selamat petang. Terima kasih kerana masih bersama-sama saya di dalam program YouTube channel Sembang-Sembang bersama Abang Mi. Okey, hari ini saya nak bersembang pasal alat Garmin English Mini 2 yang saya dah gunakan lebih kurang seminggu, iaitu salah satu alat GPS locator ataupun kita panggil dia sebagai PLB, untuk digunakan sekiranya waktu saya menyelam, saya hilang di tengah lautan. Jadi saksikan video ni sampai habis. Untuk siapa yang baru mengikuti channel saya ni, please subscribe, like, komen dan share. Kita saksikan selepas ni. Tunggu video sampai habis. Etikan selanda. Okey, dalam video ni nanti, ini adalah lebih kepada pendapat peribadi saya semasa saya menggunakan alat Garmin English Mini 2 ni. Jadi siapa-siapa yang ada pandangan yang mungkin berbeza sedikit, mungkin boleh share di dalam ruangan komen di bawah. Okey, actually alat PLB ni sebenarnya ada banyak di market tu, bukan sekadar Garmin English 2, dia sebenarnya banyak di market. Yang saya tahu, salah satu is a Garmin, produk Garmin. Selain daripada tu is a Nautilus Lifeline, dan ada satu lagi produk is a ACR, yang mungkin applicable di di Malaysia. Okey, masing-masing ada kelebihan sendiri, macam tu. Jadi pendapat ni lebih kepada pendapat peribadi saya. Okey. Nautilus Lifeline, dulu saya pernah menjual alat ni. Dulu alat ni dia ada communication between you as a diver, dan bila you sampai dekat surface, you boleh communicate dengan boatman. So you boleh setkan apa channel yang you pakai. You nak pakai channel 16 ke, channel 20 ke, berapa kan you set. Kemudian tapi mesti sama channel dengan yang digunakan oleh boat. Jadi bila you sampai kat surface, you boleh buka you punya alat Nautilus tu dan you boleh panggil boat. You boleh bagi tahu you ada dekat mana instead of you bagi whistle. Jadi you boleh communicate lah, provided line signal tu masih lagi cantik. Okay. Selain daripada tu, you boleh juga dulu punya alat yang Nautilus ni, you boleh juga transmit signal SOS. Tapi bila you transmit signal SOS tu, you perlu register dengan MCMC untuk nak masukkan you punya ada satu nombor, I lupa, MMS ID ke apa ke, some sort like macam tu. Tapi tujuan dia adalah untuk pengenalan kepada diri you. Jadi kalau ada kapal komersial yang lalu, dia akan nampak maklumat you ada dekat mana. Okey, itu. Tapi alat yang Nautilus Lifeline yang ada sekarang ni, dia agak berbeza. Dia tak sama yang macam dulu. Dah banyak pembaharuan yang dia dah buat. Dia kecilkan sikit dia punya alat dia. Dulu dia ada antena rubber ducker, tapi sekarang dia pakai spring. Mungkin dia, untuk tujuan transmission dia lebih bagus ke macam mana ke. Tapi alat yang baru ni dia menggunakan sistem AIS, automatic identification system, yang mana dalam alat tu dia akan ada ID dia, ada call sign. Kemudian lepas tu ada dia punya berapa dia punya bearing kapal tersebut, dan berapa dia punya jarak dia dalam nautical mile. So kan, alat ni boleh memberi dia boleh alert kepada kapten yang bawa kapal tu. Dia boleh bagi tahu berapa jauh, berapa jarak kapal yang berada di sekeliling dia untuk mengelakkan pelanggaran. Jadi kalau ada MOB, dia akan dia akan trigger, dia kata man overboard. Okey, berapa dia punya dia punya bearing dia, berapa dia punya jarak. So orang boleh pergi rescue. Okey, itu adalah sistem AIS. Jadi sistem ni dia menggunakan dua channel. Satu channel 87B, dia ada channel is 88B.
Sebenarnya selain daripada you gunakan kapal yang ada sistem sistem AIS ni, sebenarnya ada juga unit handheld yang ada marine yang boleh accept signal AIS ni, is a handheld. So kalau ada someone trigger signal SOS tu, alat communication tu boleh nampak dan dia boleh bagi tahu lokasi dekat mana, berapa jarak daripada situ untuk nak diberi rescue. Okey. Tapi dia ada sedikit limitation dekat sini. Yang bagusnya kalau kita pakai macam Nautilus Lifeline ni, kalau ada kapal yang lalu yang berhampiran, dia boleh trigger dekat sistem AIS tu dan orang tu terima dan bantuan tu cepat sampai. Tapi kalau tempat tu tak ada kapal yang lalu, mungkin akan ada sikit masalah. Okey, alright. Jadi most of dive site ni dia memang jauh daripada laluan kapal komersial ni. Katalah you dive di Tenggul. Okey. Nautilus ni dia claim dia boleh hantar signal tu sejauh 34 nautical mile. 34 nautical mile tu lebih kurang dalam 55 km lah. Jadi bila daripada Pulau Tenggul tu, kalau I circle dia punya dia punya jarak tu kan. Jadi kalau daripada Dungun tu signal tu boleh sampai ke Parker. Dia claim lah kan. Kalau yang belah atas tu dia bawah sikit, dia tak sampai dia tak boleh sampai dekat Redang ke apa ke, dia tak sampai. So dia claim frekuensi yang dia transmit menggunakan sistem AIS ni, dia menggunakan frekuensi 161 MHz. Because of I'm radio amateur operator, saya ada lesen untuk mengendalikan radio. Jadi kan 161 MHz ni dikategori sebagai VHF. VHF sama dengan radio petrol car, taksi, apa-apa semua, lori, kebanyakan yang VHF ni untuk jarak yang jauh-jauh, pakai VHF, bomber pun pakai VHF. Okey. Dia punya antena dia, antena ni kalau kita pakai full wave punya antena dengan transmit 1.8, panjang antena ni sepatutnya lebih kurang dalam 1.8 meter. Itu pun kalau kita transmit mungkin kalau clear sky, semua cantik semua, mungkin boleh cecah 3 km ataupun 5 km macam tu lah. Maksud dia antena tu tak ada tinggi, tapi kalau antena tu tinggi, of course lah you boleh pergi lagi jauh. Okey, itu lebih kurang kalau kita pakai full wave. Kalau half wave, panjang antena tu lebih kurang dalam 1 meter. Okey, kalau quarter wave ni makna suku daripada dia punya dia punya wave dia tu, panjang dia lebih kurang dalam 40 cm. Lebih kurang panjang tu 40 cm, lebih kurang 40 cm. Jadi kan kalau kita pakai quarter wave ni, dia tak boleh pergi jauh kan. Kalau kita berada di tempat yang tinggi, misal kata kalau kita ada tempat dekat atas bukit, of course kita boleh transmit jauh walaupun kita pakai rubber ducky tu, yang panjang lebih kurang dalam sejengkal, lebih kurang dalam 6 inci tu. Contoh kita kena duduk dekat atas dekat Genting Highland, jadi siapa yang ada dekat lembah Klang Valley tu, dia boleh dia boleh transmit. Tapi kalau saya berada contoh dekat Batu Cave, bila saya transmit menggunakan rubber ducky ni ataupun antena quarter wave ni, saya transmit mungkin tak sampai 1 km. Mungkin 800 meter pun susah nak sampai kan, kalau menggunakan kalau menggunakan antena quarter wave. Kalau saya berada di permukaan air kan, kalau saya ada permukaan air, mungkin yang terjojol keluar sedikit saya punya badan dan sikit saya punya kepala kan. Dan kalau saya bawa keluar saya punya radio communication radio saya, panjang antena saya pakai rubber ducky,
silap air bulan nak transmit pun memang ada masalah. Saya tak pasti sama ada kita boleh transmit lebih daripada 1 kilometer ataupun tak. Mungkin bawah daripada tu, mungkin 500 ke berapa, dengan harapan dekat waktu transmission tu tak ada ombak, tak ada apalah. Tapi kalau ada ombak yang tinggi, saya pun tak pasti sama ada berapa jauh signal tu boleh pakai. Mungkin kita kena try dulu dan baru kita tahu. Dan satu lagi, bila kita bercakap pasal radio, VHF ataupun apa UHF ataupun, so radio ni bila you nak transmit, kita amplifykan dia punya power dia, of course kita akan drain banyak bateri kan. Dan macam bateri walkie-talkie kita, selalu kalau kita pakai bateri walkie-talkie itu, ada tak bateri walkie-talkie itu kita bertahan selama 1 hari? Selalu tak sampai. So kita kena standby, ada bateri lain, ataupun bila sampai masa kita kena charge dia, ataupun kita kena pakai bateri yang alat yang betul-betul besar, yang separuh daripada saiz radio tu adalah bateri. Yang tu mungkin boleh tahan lama sikit. Jadi kan, kalau kita hantar signal kan, point to point, memang kita pakai bateri banyak. Tapi kalau kita pakai bateri banyak tu because of kita kena watt yang besar. Okey, satu lagi, misal kata kita transmit kita punya signal kita kepada satellite. Okey, bila you transmit signal you ke satellite, you tak perlu watt yang besar. You boleh hantar, you boleh transmit pada watt, you boleh gunakan watt yang serendah sehingga setengah watt, dan tetap transmission tu sampai ke satellite. Dan kelebihan dia bila you pakai satellite ni, disebabkan you tidak menggunakan power yang banyak, so bateri you tahan lebih lama. Itu dia punya kelebihan dia. Okey, selalunya bila kita menyelam lah, secara kasarnya, apa boat yang hampir dengan kita kan? So most likely kita kena agree, most likely kalau kita menyelam, kita akan jumpa kapal-kapal nelayan, kapal-kapal pancing, kapal-kapal pelancongan. Jarang sangat bila kita menyelam kita jumpa oil tanker dekat sebelah kita. Jarang-jarang sangat kan? Kapal-kapal ni, kapal-kapal nelayan, kapal-kapal pancing ni, diorang ada ke sistem AIS? So kalau diorang tak ada, jadi chances untuk diorang nak dapat signal kita semasa kita tekan distress call tu sangat tipis. Itu adalah alat yang menggunakan sistem AIS. Okey, sekarang kita tengok pula ada alat lain yang menggunakan satellite SAR. Alat lain adalah ACR. Okey, alat ACR ni ada juga dijual di Malaysia, dan mereka menggunakan satellite SAR. Jadi satellite SAR ni dia menggunakan satellite Kospas. Saya tak pasti Kospas ni milik siapa, tapi dibiayai oleh kerajaan. Saya tak pasti sama ada US ataupun apa, diorang yang tanggung. Jadi kan, bila ada someone daripada laut, once dia transmit dia punya distress call, dia akan terus pergi ke satellite, dan satellite tu akan hantar maklumat dia kepada receiver, ground receiver, dan ground receiver ni akan sampaikan, kalau di Malaysia dia akan sampaikan maklumat di APMM, dan APMM akan dapat tahu kita punya lokasi GPS, dan mereka akan deploy. Okey, masalah kepada satellite ni adalah false alarm. You just imagine kalau mungkin kalau katalah ada 10 signal yang keluar, mungkin 7 tu false alarm. Dan mungkin sebab beacon ni ramai orang pakai, selain daripada kita punya personal, kapal-kapal pun pakai EPIRB apa ni apa semua kan. Jadi bila ada error pada dia orang punya alat, mungkin dia boleh automatically dia trigger. Jadi once dia trigger, dia akan trigger juga ke APMM. Sebab tu APMM request
kita as a owner PLB tu register dengan apa nama ni, dengan APMM, dan registration ni adalah free. And once you register, kita kena masukkan dia punya serial number, model number, pengeluar manufacturing, dia punya date kita beli, bateri expire sampai bila, semua maklumat-maklumat tu semua kita kena masukkan, maklumat peribadi kita, kalau emergency kita nak contact siapa, so mereka akan mereka akan register. Okay, bagusnya SCR ni, SCR tidak memerlukan subscription daripada mana-mana telco satellite phone, kan? Itu dia punya kelebihan dia. So kalau nak kata yang paling murah, I agree, ACR ni lebih murah. Sekarang saya nak bersembang mengenai Garmin. Alright. Okay. Saya nak bersembang pasal Garmin InReach. Okay, this is Garmin InReach. So Garmin InReach ni is salah satu PLB yang memberi kedudukan GPS koordinat kita dan membolehkan kita berkomunikasi. Alat ni adalah alat compact satellite communicator yang membenarkan you untuk untuk berkomunikasi dengan orang lain. So bila you pergi mana-mana, kan, you boleh hantar message dan you boleh link dengan you punya handphone you boleh type apa-apa message yang you nak, dan message tu dihantar menerusi satellite Iridium, dan telco ni dia akan connect dengan local punya local punya telco. Katalah I hantar message SMS kat Wi-Fi, so Wi-Fi boleh terima whatever message. Dan best dia satu lagi, Wi-Fi pun boleh jawab message tu. Jadi bila I hantar message tu, I boleh masukkan I punya maklumat lokasi, dekat mana I ada, siap dengan peta. Dan you boleh masuk ke dalam map share, dia ada link dia. You receive link tu waktu dalam SMS tu, you boleh masuk dalam link tu, you boleh scroll, you boleh tengok kat mana I ada. Dan I boleh hantar macam-macam message, you boleh tahu I ada kat mana, you boleh tanya apa-apa soalan kat I, dan I boleh balas balik dengan menggunakan SMS. Cuma I tak boleh hantar gambar saja. Jadi dekat mana-mana pun I berada, katalah I tersesat, I termasuk dalam hutan, ataupun I tersinggah dekat mana-mana pulau, kan, yang tak ada line telefon, I masih boleh berkomunikasi. Dengan syarat I mesti ada langit. Itu saja syarat dia. Dan alat ni bukan sahaja untuk diver, tapi you boleh gunakan juga untuk aktiviti-aktiviti lasak yang lain, seperti contoh hiking, cycling, ataupun apa-apa you masuk hutan ke apa ke, kan, you memancing ke apa-apa ke. So dekat mana-mana pun you ada, you boleh trigger SOS ni. Dan bila memandangkan alat ni is you kena subscribe, oleh kerana you berbayar, dia ada provide you services, kan. In case of at any event you trigger dia punya SOS button, diorang akan terus respon. Dia akan hantar message you terus kepada Garmin IERCC, iaitu Emergency Response Coordination Center, dan dia akan ambil you punya maklumat, you punya lokasi, you apa semua, dan dia akan hantar dekat related authority untuk nak rescue you. Dan dia akan terus memberi maklumat lokasi you sehingga you di-rescue. Kan? Jadi dia agak berbeza dengan PLB yang menggunakan satellite SAR ni. Sebenarnya satellite SAR ni dia kena tapis juga, tapi ini lebih kepada personal communicator. Maksudnya you boleh menghubungi orang yang tersayang, you boleh contact wife you dekat rumah, you boleh bagi tahu you ada dekat sekian. Kemudian you dah sampai dekat sekian. You selamat dekat sekian. Dan you boleh hantar message ni juga you boleh update
masuk dalam you punya Facebook, you boleh masuk dalam you punya Twitter, dan you boleh update you punya tweet you. Selain daripada tu, kalau katalah misal kata bila masa katalah contoh dia, bila you buat hiking, bila you masuk dalam hutan, tiba-tiba you tersesat. So alat ni you boleh dapatkan balik dia punya track back, kan? Dia akan bagi tahu kat you jalan mana yang tadi yang you ikut. Dia boleh recall supaya you patah balik. Dan alat ni juga dia boleh dia ada maklumat navigation, dia ada kompas yang dekat situ, dalam dia memang dah ada. You boleh utilize kompas tu. Kalau you nak weather report, you boleh request weather report. Dia ada weather report, dia ada dua, sama ada yang biasa punya ataupun yang premium. Kalau you nak yang premium tu, dia boleh bagi tahu sampai beberapa hari. Dia bagi tahu macam mana keadaan tu, hujan, angin, ombak berapa tinggi, apa semua maklumat tu dia akan bagi dekat you. So you tak payah risau dekat mana you ada, kan? As long you ada dekat tempat yang clear sky, you masih boleh berkomunikasi dengan orang yang tersayang, walaupun line coverage cellphone you tak ada di kawasan tersebut. Daripada segi bateri pula, alat ni kalau you tekan butang SOS, dia boleh bertahan selama 14 hari, kan? Dengan sela masa setiap 10 minit dia akan update you punya lokasi you. Setiap 10 minit dia update, dan bateri ni boleh bertahan selama 14 hari. Dan kalau you tak pakai, of course dia akan tahan lebih lama. Alright. So itu saja perkongsian saya. Seperti yang saya bagi tahu sebelum ni, lebih kepada saya punya pendapat peribadi saya. Jadi kalau tuan-tuan ada pendapat lain ataupun cadangan, ataupun nak ditambah ataupun nak dikongsi bersama, masukkan di dalam ruangan komen di bawah. Saya appreciate sangat. Okey, kita jumpa lagi. Jangan lupa untuk like, komen, subscribe dan share saya punya video. Aktifkan sel anda.